Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'du. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan kita rahmat dan hidayahnya sehingga kita masih bisa bertemu dalam program Hadiyati. Jadi hadiahku untuk para duat dan ikhwah dan akhwat sekalian yang berada di Indonesia. Bersama-sama kita belajar di tempat yang mulia ini, tempat yang mana para malaikat bersama orang-orang yang mengingat Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita mendapatkan rahmatnya sekalian. Para hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan kali ini Hadiyati pada pertemuan yang ke-8. Bisa dimatikan ikhwah videonya, Habibi. Ya. Nah, kita di pertemuan yang ke-8, insyaallah dengan tema Nabi sallallahu alaihi wasallam qudwati. Nabi sallallahu alaihi wasallam panutanku, yang akan disampaikan oleh Syekh Abdullah Muhammad Fa'al Ahmad hafizahullah taala, yang beliau merupakan dai di Madinah dan kelahiran Madinah, tapi aslinya adalah dari Mauritania, yang alhamdulillah pada kesempatan kali ini telah berada di tengah-tengah kita. Sebelumnya kita sapa beliau dulu. Kaifa haluka Syekh? Naam. Yabdu sautuka dhaif ya. Alhamdulillah bina'mah. Ahlan wa sahlan. نعم تفضل شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نعم تفضل. أما بعد، فإن الموضوع الذي سأتحدث عنه في هذه العجالة هو عن الرسول صلى الله عليه وسلم. هو النبي صلى الله عليه وسلم هو قدوتنا جميعا، هو قدوتنا جميعا معاشر المسلمين، فما أرسل إلا لنقتدي به، وقد أمرنا الله عز وجل بذلك ورتب على الاقتداء به الأجر العظيم. قال الله عز وجل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Setelah Syekh terjemahan Syekh, setelah Syekh memuji Allah Subhanahu wa taala dan bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Syekh mengawali perkataannya dengan ucapan bahwasanya tema kita pada kesempatan yang berbahagia ini berkenaan dengan qudwah kita, panutan kita, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang akan kita sampaikan secara singkat. Yang beliau sallallahu alaihi wasallam merupakan nabi kita, nabi umat Islam sallallahu alaihi wasallam, panutan kita semuanya. Sebagai seorang muslim, beliaulah panutan kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengikuti beliau, menjadikan beliau panutan, yang mana Allah Subhanahu wa taala menjadikan beliau sallallahu alaihi wasallam bagi yang mengikutinya pahala yang besar. Allah Subhanahu wa taala telah menyebutkan di Quran surat Al-Ahzab ayat 21, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Sungguh bagi kalian telah ada suri teladan yang baik liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, terhadap
siapa saja yang mengharapkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala dan di hari kiamat. Nah. ففي هذه الآية أمر للمسلم والمسلمة أن يقتديا برسول الله صلى الله عليه وسلم، وسوف نذكر النقاط التالية التي ينبغي للمسلم أن يقتدي بها برسول الله صلى الله عليه وسلم، وهي ألف. Pada kesempatan kali ini yang mana Syekh menyebutkan sebuah ayat di surat Al-Ahzab ayat 21, yang ayat ini menyebutkan tentang perintah dari Allah Subhanahu wa taala untuk seluruh kaum muslimin dan muslimat agar menjadikan beliau sallallahu alaihi wasallam panutan kita di dalam kehidupan kita sehari-hari. Dan pada kesempatan yang berbahagia ini saya akan menyebutkan poin-poin yang seharusnya seorang muslim itu menjadikan beliau sallallahu alaihi wasallam sebagai panutan, dan di antara poin-poin itu adalah fadhal Syekh. ألف الصدق، حيث أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالصدق فقال: وعليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. فينبغي للمسلم الاقتداء به في هذه الخصلة أي الصدق، وقد شهد له بهذه الخصلة كفار قريش إذ كانوا يسمونه بالصادق الأمين. ومما ينبغي أيضا terjemah Syekh. Yang poin pertama yang disebutkan oleh Syekh tentang bagaimana kita menjadikan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjadikan panutan di dalam kehidupan sehari-hari. Yang poin pertama yaitu di dalam as-sidq, di dalam kejujuran. Dan bahasanya Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam telah menyebutkan akan dirinya sendiri akan pentingnya sebuah kejujuran, dan beliau telah menjadi contoh di dalam hal ini. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam menyebutkan wa'alaikumus sidq. Hendaklah kalian berkata jujur, karena sesungguhnya kejujuran itu membawa seseorang kepada kebaikan, dan kebaikan itu bisa membawa seorang kepada surganya Allah Subhanahu wa taala. Dan seseorang yang selalu berusaha untuk jujur dan mempraktekkan di dalam kehidupan sehari-hari sampai ia ditulis di sisi Allah Subhanahu wa taala sebagai orang yang jujur. Oleh karenanya, sebagai seorang muslim yang mencontoh nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mencontoh juga kejujuran beliau sallallahu alaihi wasallam, dan kafir Quraisy, orang-orang jahiliyah telah menyaksikan akan kejujuran beliau sallallahu alaihi wasallam, dan beliau disifati oleh mereka sendiri sebagai as-sadiq al-amin, orang yang jujur dan orang yang dipercaya. Nah. ومما ينبغي أيضا أن تقتدي به خصلة الرحمة بالناس، إذ كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أرحم الخلق بالخلق. قال الله عنه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ومن الخصال. Poin yang kedua yang saya sebutkan tentang panutan kita sallallahu alaihi wasallam, yang hendaknya kita mengambil contoh beliau sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan kita sehari-hari adalah ar-rahmah. Sifat kasih sayang kepada seluruh makhluk yang ada di muka bumi ini. Bahwasanya beliau sallallahu alaihi wasallam seorang yang sangat penyayang kepada makhluk yang ada di muka bumi ini.
sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Qur'an, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidaklah kami mengutus engkau wahai Muhammad kecuali sebagai rahmat untuk seluruh dunia ini, seluruh alam ini. Nah. ومن الخصال أيضا التي ينبغي أن يقتدى به فيها جيم الجود، فكان جوادا كريما لا يرد سائلا، وقد وصفه أصحابه بأنه أجود من الريح المرسلة. فالجود إخوتي خصلة حميدة ينبغي أن يقتدي المسلم فيها بنبيه صلى الله عليه وسلم. Nah, poin yang ketiga yang seharusnya kita mencontoh beliau sallallahu alaihi wasallam di dalam kehidupan kita sehari-hari adalah al-jud, yaitu sikap dermawan, tidak pelit, yang mana beliau sallallahu alaihi wasallam mencontohkan kepada kita sekalian yang beliau tidak pernah menolak memberi kepada orang yang meminta kepada beliau. Dan para sahabatnya telah mensifati beliau sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang yang sangat dermawan. Bahkan disebutkan saking dermawannya seperti ar-rih al-mursalah, seperti angin yang berhembus. Karena beliau sallallahu alaihi wasallam sangat dermawan. Dan kita sebagai umatnya hendaknya kita mencontoh beliau sallallahu alaihi wasallam di dalam sifat ini agar kita bisa mendapatkan apa yang beliau dapatkan sallallahu alaihi wasallam, yaitu cintanya Allah Subhanahu wa taala. Nah. ومن الخصال أيضا التي ينبغي أن يقتدى به فيها دال الحياة. كان من صفاته صلى الله عليه وسلم الحياة، حيث كان أشد حياء من العذراء في خدرها. Nah, sifat yang keempat yang beliau sallallahu alaihi wasallam bersifat dengannya dan sehendaknya umatnya untuk mengikutinya adalah sifat al-haya, yaitu sifat pemalu. Yang masanya beliau sallallahu alaihi wasallam disebutkan sangat pemalu. Sampai beliau disebutkan bahwasanya beliau lebih pemalu daripada wanita yang al-adhra, wanita yang masih belum menikah, yang berada di wanita pingitan. Dan pemalunya beliau tentunya di dalam hal-hal yang baik. Sementara ketika kemungkaran itu ada dan agama ini dihina, maka akan keluar sifat beliau sallallahu alaihi wasallam untuk mengingkari hal tersebut. Tentunya ini tidak disebutkan oleh Syekh. Tafadhal Syekh. Tafadhal. ومن الخصال كذلك العدل، إذ اتصف صلى الله عليه وسلم بالعدل وتطبيقه وعلى جميع الناس ولو كان من الأقربين. عندما سرقت مخزومية وأراد أسامة ابن زيد أن يشفع لها فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفس محمد بيده لو أن فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم سرقت لقطعت يدها. Nah, sifat yang beliau sallallahu alaihi wasallam bersifat dengannya yang kelima adalah al-adl. Sifat al-adl, keadilan, yang beliau sallallahu alaihi wasallam menerapkan di dalam kehidupannya beliau sallallahu alaihi wasallam terhadap seluruh manusia, termasuk kepada orang yang paling dekat kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Yang mana Syekh menyebutkan contoh
ketika ada seorang wanita Makhzumiyah yang mempunyai kedudukan tinggi dan kemuliaan itu mencuri, kemudian meminta kepada Usamah bin Zaid, orang yang dicintai oleh beliau sallallahu alaihi wasallam, untuk memberikan syafaat agar tidak dikenakan had, tidak dipotong tangannya. Maka beliau sallallahu alaihi wasallam menyebutkan sebuah perkataan yang sangat dahsyat. Beliau sebutkan, "Walladzi nafsi Muhammad biyadihi." Yang mana aku bersumpah kepada jiwa Muhammad yang berada di tangannya. Lau anna Fatimah, kalau seandainya Fatimah binti Muhammad, itu anak beliau sallallahu alaihi wasallam, sarakat mencuri, laqata'tu yadaha, maka akan aku potong tangan dia, walaupun dia anakku sendiri. Sallallahu alaihi wasallam. Nah. ومما ينبغي أن يقتدى به في الحلم ويظهر حلمه صلى الله عليه وسلم في كثير من مواقفه، مثل حلمه صلى الله عليه وسلم عن اليهودية التي سمت الشاة له، وذلك في خيبر، وقد عفا عنها صلى الله عليه وسلم. وحلمه صلى الله عليه وسلم عن اليهودي لبيد ابن الأعصم الذي سحره حتى قالت عائشة رضي الله عنها كأنه يخيل إليه أنه يأتي أهله. Nah, poin yang keenam yang disebutkan beliau hafizahullah taala berkenaan dengan sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang harus dan seharusnya kita menjadi panutan dalam kehidupan keseharian kita adalah al-hilm. Sifat lemah lembut, sifat penyantun, sifat pemaaf, yang mana beliau sallallahu alaihi wasallam bersifat dengannya. Dan kita bisa menemukan di dalam sirah beliau sallallahu alaihi wasallam tentang penerapan sifat ini di dalam kehidupan beliau sallallahu alaihi wasallam. Seperti ketika beliau sallallahu alaihi wasallam diracun oleh seorang wanita Yahudi, yang racun itu ditaruh di daging kambing, kemudian dihidangkan kepada beliau sallallahu alaihi wasallam, dan beliau memakannya, kemudian terkena racun itu, dan sebagian dari sahabatnya meninggal dikarenakan memakan racun itu di Khaybar. Apa yang terjadi? Ketika mengetahui bahwasanya orang yang melakukan adalah wanita Yahudi itu, apa yang dilakukan oleh beliau sallallahu alaihi wasallam? Beliau memaafkan wanita itu sallallahu alaihi wasallam. Kemudian contoh yang lain, ketika beliau disihir oleh Labib ibni al-A'sam yang menyihir beliau sehingga disebutkan oleh Aisyah radhiyallahu anha sampai beliau selalu terkhayalkan seolah-olah beliau mendatangi keluarganya, padahal tidak. Apa yang dilakukan oleh beliau sallallahu alaihi wasallam? Beliau memaafkan orang yang telah menyakitinya sallallahu alaihi wasallam. Nah. من الخصال كذلك تواضعه، حيث كان رسول الله صلى الله عليه وسلم متواضعا بالرغم مما أعطاه الله عز وجل من منزلة ومكانة، فكان يملك منزلة ومكانة عظيمة، وهو رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو أفضل الخلق. مع ذلك كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكره الكبر والبطش. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجلس بين ظهر أصحابه فيجيء الغريب فلا يدري أيهم هو
حتى يسأل. قال أبو هريرة: فطلبنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يجلس مجلسا يعرفه الغريب إذا أتى، وما أحب صلى الله عليه وسلم إلا أن يكون مثل أصحابه، ولا يكون بينه وبينه فرق في الجلوس، فهذا هو نبينا صلى الله عليه وسلم، وهذه صفاته، وينبغي لنا أن نقتدي به في كل أفعاله وأقواله، هو قدوتنا صلى الله عليه وسلم. Nah, وهو الذي poin yang ke-7 yang beliau Shallallahu Alaihi Wasallam bersifat dengannya adalah sifat tawadhu, sifat rendah diri yang beliau Shallallahu Alaihi Wasallam bersifat dengan hal ini, yang mana kita ketahui bersama bahwasanya Allah Subhanahu Wa Taala telah memberikan kepada beliau sebuah kedudukan dan martabat yang sangat tinggi, dan tidak ada yang mendapatkan martabat dan kedudukan ini kecuali beliau Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana tidak? Beliau adalah afdalul khalq. Beliau adalah sebaik-baiknya utusan Allah Subhanahu Wa Taala, sebaik-baiknya makhluk yang Allah Subhanahu Wa Taala utus kepada kita sekalian. Tetapi beliau Sallallahu Alaihi Wasallam tidak menyukai sifat sombong. Bahkan beliau menjauhi kesombongan dan menjauhi sifat yang tidak baik. Disebutkan oleh sahabat yang mulia Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sedang duduk di antara para sahabat beliau Shallallahu Alaihi Wasallam, dan datang orang yang dari jauh yang tidak mengenal beliau Shallallahu Alaihi Wasallam. Orang yang datang itu tidak bisa mengetahui mana itu Rasul, mana itu sahabatnya ketika mereka datang dan belum melihat beliau Shallallahu Alaihi Wasallam sebelumnya, karena tidak ada perbedaan antara penampilan beliau Shallallahu Alaihi Wasallam dengan penampilan para sahabatnya, sampai-sampai diminta kepada beliau Shallallahu Alaihi Wasallam. Abu Hurairah menyebutkan, kami meminta kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk membuat untuk beliau sebuah majlis, sebuah tempat yang khusus, yang mana beliau duduk di atasnya, sehingga seorang yang bukan penduduk Madinah datang itu bisa mengetahui mana Rasulullah dan mana para sahabatnya. Tapi apa yang beliau lakukan? Beliau katakan Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau menolaknya. Bahkan beliau menyebutkan bahwasanya beliau lebih menyukai untuk berpenampilan seperti penampilan para sahabatnya, dan tidak ada perbedaan antara dirinya Sallallahu Alaihi Wasallam dengan diri para sahabatnya di dalam tempat duduk. Itulah Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan inilah sifat beliau Sallallahu Alaihi Wasallam yang seharusnya kita mengikuti beliau di dalam kehidupan kita sehari-hari, sehingga kita bisa termasuk dari pengikut beliau Sallallahu Alaihi Wasallam, baik di dalam perkataan maupun perbuatan kita. Nah, Syekh. Nah, fadhal Syekh. هو قدوتنا صلى الله عليه وسلم، وهو الذي وصل لما يرضي ربه عز وجل في ديننا والآخرة.
Nah, itulah beliau sallallahu alaihi wasallam panutan kita. Beliaulah sallallahu alaihi wasallam yang harus kita ikuti agar kita mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang mengikuti beliau sallallahu alaihi wasallam, maka ia mendapatkan keridhaan sebagaimana beliau sallallahu alaihi wasallam mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan barang siapa yang mencari jalan lain dan tidak mengikuti beliau, bahkan terkesan tidak menyukai sunnah-sunnah beliau sallallahu alaihi wasallam, maka merekalah orang-orang yang sesat, orang-orang yang merugi di dunia dan di akhirat. Nah, نسأل الله عز وجل أن يوفقني وإياكم لما يحبه ويرضاه وأن يرزقني وإياكم الاقتداء بنبينا صلى الله عليه وسلم إنه ولي ذلك والقادر عليه صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di akhir penyampaian beliau, hafizahullah, beliau memohon kepada Allah Subhanahu wa taala untuk memberi taufik kepada diri beliau dan kepada kita sekalian terhadap hal-hal yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dan diridainya, dan memberikan rizki kepada kita sekalian untuk bisa menjadikan beliau sallallahu alaihi wasallam panutan kita. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha mampu untuk memberi kekuatan kepada kita berpanutan kepada beliau sallallahu alaihi wasallam, nabi kita, nabi umat Islam. Dan sampai di sini apa yang beliau bisa sampaikan pada kesempatan berbahagia ini. Jazakallahu khairan insyaallah hada taqdim al-mubarak barakallahu fikum insyaallah. Ahlan bi ahli Madinah masyaallah. Barakallahu fikum. Wa jazakumullah khairan. Insyaallah naltaqi fi liqa'il akhir insyaallah. Insyaallah ta'ala. Insyaallah barakallahu fikum. Jazakallahu khairan barakallahu fikum. Nah, ikhwas sekalian, inilah yang telah disampaikan oleh beliau hafizahullah taala yang beliau sekarang berada di Madinah Al-Munawwarah kepada kita sekalian di dalam kesempatan yang berbahagia ini. Kalimat singkat mudah-mudahan berfaedah dan mengingatkan kita sekalian akan pentingnya kita menjadikan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam panutan kita di dalam kehidupan kita sehari-hari, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada kita sekalian untuk bisa mengikuti Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dunia ini sehingga kita bisa bersamanya nanti di akhirat di dalam surganya yang penuh dengan kenikmatan. Hada sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.